Kerjasama strategik Orkestra RTM bersama syarikat Kuprat bukan sahaja melonjakkan persembahan muzik tanah air, malah mempromosikan orkestra itu sendiri. Terbaru, Orkestra RTM menerusi Combo RTM menjalinkan kerjasama dengan syarikat Kuprat TZ Emas Adventure Sdn Bhd melalui konsert TZ bersama Combo RTM di Ambang Merdeka 2018 di Ibu Negara semalam. Bagi pengarah muzik RTM, Datuk Mozani Ismail, kolaborasi erat ini secara langsung mendekatkan gabungan pemuzik-pemuzik baharu dan lama orkestra sebagai platform bersama masyarakat mendidik melalui media muzikal. Selain pada itu, saya juga akan membawa big band RTM ke arena Antarabangsa, iaitu bergabung dengan artis daripada negara seberang di Java Jazz Festival pada tahun 2019, dan banyak lagi aktiviti-aktiviti yang telah pun saya sudah fikirkan supaya kita dapat melebarkan lagi Orkestra RTM ni supaya terus hidup walaupun dalam era kepimpinan baru. Tambahnya lagi, meski Orkestra RTM kini berusia hampir 6 dekad, pemuziknya silih berganti dengan muka baharu namun tetap menjemput pemuzik lama melalui konsert atau program. Bagi pengarah urusan TZ Emas Venture Sdn Bhd, Tengku Zaini Raja Baharudin, kerjasama strategik ini bakal diperluaskan melalui konsert jelajah mereka di seluruh Malaysia termasuk di Indonesia. Kita akan pergi ke sebelah Perak iaitu Gerit, Kedungun, lepas tu ke Pahang. Habis ke Pahang tu, insyaAllah kita akan pergi ke seberang sana lah untuk merapatkan lagi Nusantara di sana dengan kita di sini. Cara-cara lagu-lagu, keroncong, apa semualah. Ikutlah perayaan zaman cara di sana. Itulah dianya. InsyaAllah. Hampir 200 tetamu hadir memeriahkan konsert di Ambang Merdeka yang berlangsung selama 2 jam. Di Universiti Melaya telah dihiburkan artis-artis di bawah syarikat TZ Emas Adventure diiringi oleh Combo RTM pimpinan Rosmadi Ramli.